Okay, kita baca sikit buku ni Dosa-dosa yang dianggap biasa Dosa yang ke-30 3 Muka surat 94 Menerima hadiah setelah menolong Menerima hadiah setelah menolong Dosa yang ke-33 Muka surat 94 Kata penulis Syah Muhammad Sada al-Munajjid hafizahullah. Uh, pangkat dan kedudukan di tengah manusia jika disyukuri merupakan salah satu nikmat Allah ke atas hambanya. Pangkat dan kedudukan. Kalau dia bersyukur dengan pangkat tu satu nikmat yang besar. Macam mana dia bersyukur dengan pangkat? Yaitu dia guna pangkat dan kedudukan untuk mentaati Allah. Dia guna pangkat dan kedudukan untuk membantu orang tanpa ada upah. Di antara cara bersyukur atas nama inak adalah dengan menggunakan pangkat dan kedudukan tersebut buat maslahat dan kepentingan ummah. Ini merupakan realisasi daripada sabda Nabi SAW. Man aminkum an yafa'a akhahu fal yafa Maksudnya, barang siapa di antara kalian bisa memberi manfaat kepada saudaranya adalah ia lakukan. Tengok Nabi kata apa? Siapa yang uh, ada kemampuan nak bantu orang, nabi kata buatlah. Makna fokusnya apa? Bantu orang. Sebab apa? Sebab amalan yang paling Allah suka ialah menggembira dan memberi manfaat sebanyak mungkin kepada orang, bukan kepada diri sendiri. Orang yang dengan pangkatnya boleh memberikan manfaat kepada saudaranya sesama muslim, baik dalam mencegah kezaliman dirinya ataupun mendatangkan manfaat untuknya jika niatnya ikhlas tanpa diikuti perbuatan haram ataupun merugikan hak, orang lain ia akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan sabda Nabi SAW alaihi wasallam isfa'u tu jazu isfa'u tu jazu maksudnya berilah pertolongan nescaya kamu diberi pahala subhanallah tengok Nabi bagi motivasi tolong orang dapat apa pahala bukan dapat duit sebab yang akan membantu kita yang paling mahal ialah pahala. Tetapi ia tidak boleh mengambil upah daripada pertolongan dan perantaraan yang ia berikan. Han tak boleh ambil upah. Ini berdasarkan hadis marfu' daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu iaitu man syafa'a li ahadin syafa'atan fa ahdalahu hadiyatan 'alaiha fa qabilaha minhu faqad ata baban aziman min abwabir riba maksudnya para siapa yang memberi pertolongan kepada seseorang dengan sebab pangkat dia kedudukan dia lepas tu ia diberi hadiah atas pertolongan tersebut kemudian dia menerima sungguh kata nabi ia telah mendatangkan satu pintu yang besar di antara pintu-pintu riba mana kesalahan yang sangat besar bila guna kedudukan untuk bantu orang. Lepas tu orang bagi hadiah, dia ambil. Ini tak ada kaitan dengan orang bekerja ataupun penyewa lah. Kan? Daripada awal lagi perjanjian. Kerja ni kamu kena bayar. Itu lain. Ini dia guna kedudukan, bantu orang. Kemudian dia minta upah. Ataupun orang bagi hadiah, dia ambil. Sebagian orang menggunakan pangkat dan jabatannya untuk me mengaut keuntungan material. Misalnya dengan mensyaratkan imbalan dalam pengang pengangkatan ke pegawai. Makna naik pangkat kena bayar. Atau dalam memindah tugas ataupun nak pindah tempat kan. Kalau nak pindah tempat ke Johor, bayar sikit. Itu semua adalah haram. Ataupun juga dalam mengobati passion, pesakit. Kalau nak Operate cepat, bayar sikit. Menurut pendapat yang kuat, imbalan yang diterimanya itu hukumnya haram. Berdasarkan hadis Abu Umamah sebagaimana telah disebutkan tadi. Bahkan secara umum hadis itu mencakupi pada penerimaan imbalan yang tidak disyaratkan di muka. Cukuplah orang yang berbuat baik itu mengharap imbalan ataupun uh, pulangan daripada Allah pada hari kiamat. Suatu hari seorang laki-laki datang kepada al Hasan bin Sahal meminta pertolongan dalam suatu keperluan. Setelah mendapat pertolongan, laki-laki itu memberikan hadiah. Namun al Hasan menolaknya. Laki-laki tersebut berterima kasih kepada al Hasan, Tetapi al Hasan bin Sahal berkata, Hatta dasar apa engkau berterima kasih kepada kami? Jadi orang bukan bagi hadiah pada dia, orang hanya ucap terima kasih saja. Itu pun dia tolak. Kami memandangkan bahawa pangkat wajib dizakati sebagaimana harta wajib dizakati. Boleh faham? Jadi Hasan Hasan bin Sahal ni dia ada jawab tak dia bantu orang. Lepas dia bantu orang ucap terima kasih. Dia kata, "Kenapa ucap terima kasih? Aku ni ada pangkat dan pangkat aku tu sepatutnya dizakatkan. Cara nak zakatkan kedudukan aku ialah aku bantu kamu. Bila aku bantu kamu, kamu tak perlu bagi apa-apa upah walaupun ucapan terima kasih. Ini ciri-ciri al-abrar. Al-abrar bila bantu orang apa dia kata? La nuridu minkum jazaan wala syukura. Kami tidak nak langsung daripada kamu apa saja bentuk balasan ataupun ucapan syukran. Itu pun kami tak nak. Oh susah tu. Kita kalau bagi hadiah orang tak ucap terima kasih. Kita senyum ke ataupun marah? Dan Aisyah radhiyallahu bila dia bagi hadiah lepas dia bagi terus dia masuk rumah. Orang tanya kenapa? Kenapa kamu terus masuk rumah? Sebab aku tak nak dia sempat ucap jazakallahu khairan. Jazakillah. Kenapa? Bila dia sebut jazakillah aku tak aku takut aku tidak termasuk dalam golongan al-abrar iaitu yang mengharapkan walaupun ucapan terima kasih. Bagi je terus masuk. Okey. Kita bagi, lepas tu orang tak ucap terima kasih, tunggu. <tuk> eh, tak ada terima kasih. Ha. Mana belum ikhlas. Perlu dicatat, ada perbezaan antara mengupah dan menyewa seseorang untuk melakukan tugas, mengawasi ataupun menyepernakan dengan dengan menggunakan pangkat dan kedudukan untuk tujuan material. Dua benda yang berbeza. Wallahu a'lam.